Yes, control ball, control ball. Go, shooting. Masih shooting. Sekali lagi. Bagi dia. Go. Come on, Amin, Amin. Come on, Amin. Come on, Amin. Ah, sepak. Loncok, bagi loncok. Amin, Amin. Loncok, loncok. Cantik, loncok. Yeah. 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 Yes, go. Yes, go! Yes, come on, yes! Go! Bell! 4 situ be. Yes. Woi, Syami. Hang tengoklah Syami. Patu ah. Syami mati. Mai. Jangan bagi dia relax. Yes, close. Masuk.